Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Dengar ke suara saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat malam semua, maaf ada masalah teknikal sedikit pada malam ini Masalah lain uh, Pastinya ramai yang sudah menonton pada malam ini uh, Boleh dengar clear suara saya ya okay. uh, Bagi memulakan majlis kita pada malam ini Kita mulakan dengan umur kitab Al-Fatiha

Alhamdulillah alhamdulillah wa syukurillah. Uh, pada malam ini dapat kita bersua kembali dalam sulat, dalam slot eh uh, permasalahan wanita ya. Ya banyak yang uh, dapat hadir pada malam ini sahabat-sahabat jemaah umrah saya yang akan berangkat umrah pada 23 hari bulan September. Ya. Alhamdulillah dengar jelas ya. Ah uh, mohon maaf uh, atas segala uh, kelewatan yang berlaku. Okey. Ah Robbishrahli sadri wayassirli amri wahlul dattan miltsani yafqahu qauli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Uh, dirakamkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dapat kita berkumpul di dalam majlis ilmu yang moga-moga mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baiklah uh, uh, ada gema ke suara tak ada gema eh? Okey. boleh nampak ke skrin yang saya kongsikan Okay, uh, pada malam ini kita akan membincangkan tentang permasalahan wanita, ya, tentang fit wanita uh, yang mana ia adalah menjadi masalah yang orang kata utama uh, bagi uh, para jemaah umrah dan haji atau uh, utama uh, jemaah wanita kerana ini adalah salah satu uh, perkara orang kata yang Uh, sering berlaku masalah yang Tidak dapat kita elakkan uh, Kerana Faktor-faktor uh, semula jadilah uh. Uh, Mari sama-sama kita melihat Kategori-kategori uh, Pemasalahan wanita ya. Kategori uh, masalah wanita yang pertama Ialah berkaitan dengan isu mahram Ya Isu mahram, isu wudu, isu arat dan isu haid. Uh, sahabat penonton boleh lihat ya slide saya. Boleh nampak ya. Eh? Okay. Isu berkaitan mahram ya, isu berkaitan mahram ini ia merupakan uh, syarat wajib uh, yang mana mahram ia terdiri daripada datuk hingga ke atas uh, bapa metua, bapa saudara, bapa tiri, bapa susuan, suami, adik beradik lelaki, si ibu sebapa, sebapa si ibu sesusu, menantu, anak lelaki, anak tiri, anak saudara, cucu lelaki cucu sus, uh, cucu susuan cucu tiri lelaki dan juga dua atau lebih perempuan yang fiqah ya uh, ramai juga uh, apa ni uh, jemaah umrah yang bertanya kepada saya ya jemaah umrah wanita terutama yang uh, belum uh, mencukupi umur 45 tahun mereka tanya uh, bagaimana kalau kami ni uh, belum berkahwin lepas tu uh, tak ada mahram nak temankan maka boleh ke kami ni nak pergi umrah Baiklah, uh, sekarang kita ada alternatif tambahan iaitu menggunakan uh, visa uh, apa ni visa turis. Jadi uh, tidak ada isu uh, memerlukan uh, mahram dengan menggunakan visa turis ya. Uh, kalau wanita ya, kalau wanita dia tak ada mahram, dia ada beberapa pilihan dia, dia tak ada macam tak ada siapa yang ikut. Uh, Sebaik-baiknya dia kena ada ya, sahabat Uh, supaya kalau susah senang kat sana ada sahabat yang menemani dia sepanjang pemusafiran. Sekurang-kurangnya uh, bermusafillah lebih daripada dua orang ya. Uh, sahabat perempuan yang tiqah ya. Eh. Kemudian kita beralih kepada isu wuduk. Ya. Wuduk uh, ni dia complicated sikit sebab kebanyakan kita menganggap wuduk tu macam mudah saja ya. Uh, jadi kita uh, cuba perhalusi sedikit tentang bodoh ni. Ya. Yeah. Uh, niat ketika mula uh, rukun wuduk ya. Yeah. Rukun wuduk dia ada enam. Niat ketika mula membasuh muka, uh, membasuh muka, membasuh dua tangan hingga ke siku. Menyapu kepala dengan air Menyapu kepala ni ya yeah. Kena sampai betul-betul ya. Yeah. Membasuh kedua kaki hingga ke buku lali Kemudian baru tertib Okey, perkara yang membatalkan wuduk. Perkara yang membatalkan wuduk ini keluar sesuatu daripada kubur atau dubur eh cecair, angin atau benda keras ya. Tidur yang tidak tetap kedudukannya, aa, kedudukan punggung eh? Maksudnya kita dah tidur dah berubah ber kedudukan. Hilang akal, menyentuh zakar, faraj atau dubur manusia dengan menggunakan tapak tangan atau perut jari. Ya. Kemudian perkara yang makruh ketika berwuduk ya kita kadang-kadang suka menggunakan air yang banyak kita rasa macam puas kan ambil air semayang air banyak sebenarnya mengambil menggunakan air dengan banyak ini adalah makruh ya jadi uh, lebih baik kita perlahan kan uh, untuk ni sebenarnya kalau kita perlahankan air dengan mengambil air semayang ni kita lebih teliti semasa mengambil air tu kita bagi semua kena sebab air dia perlahan kalau air dia lebih kalau air dia banyak ya eh, muncua-cua kita laju-laju kita ambil eh. Men, kita tak dapat menikmati ambil uduk tu. Dengan penuh orang kata sempurna eh. Mendahulukan yang kiri daripada yang kanan. Ha, kita kadang-kadang uh, dah kelam kabut sangat kita dahulukan kiri dulu. Ha, lepas tu kanan. Sebaik-baiknya kita kena mulai dengan kanan. Kemudian kita lap uduk tu. Kita dah lap uh, dah ambil uduk. Kemudian kita lap kita kita ambil tuala kita lap eh tanpa apa-apa keuzuran. Ha, lepas tu ada di kalangan kita juga kadang-kadang ambil air semayang tu dia pukul-pukul muka. Ha, itu tak boleh eh. Itu makro. Ha, menyapu dan membasuh melebihi tiga kali. Kemudian meminta orang lain menolong basuhkan anggota uduk tanpa keuzuran. Ya. Berlebih-lebihan ketika berkumur pun makro dan memasukkan air ke dalam hidung bagi orang yang berpuasa. Ini kita terangkan secara lalu laju eh. Okey, ini adalah sahibul jabirah. Okey, ada mungkin ada di kalangan sahabat-sahabat yang eh apa itu sahibul jabirah? Ah. Kalau kita perasan kadang-kadang kalau ada orang yang apa tu pakai macam bandage, pakai ni ada cedera kaki ke tangan ke eh. Okey, uh, definisi sahibul jabirah ialah orang yang ada balutan atau tempilan yang diletakkan kerana keperluan perubatan balutan atau tempelan itu menghalang air sampai ke kulit. Jabirah, orang yang berbalut, ada ada balutan pada tangan, kaki. Ya. Okey, jika balutan dan tempelan itu pada anggota wuduk, contoh dekat tangan ke, contoh dekat gambar ni, dekat skrin ni, dekat kaki, dia hendaklah berwuduk seperti biasa, menyapu air ke atas balutan dan bertayamum bagi menggantikan bahagian yang tak kena air tu ah ha, dia kena tetap juga dia kena uh, sapu air ya uh, dekat bahagian balutan dan bertayamum bagi menggantikan bahagian yang tak dapat sampai air tu okey jika balutannya pada jari kadang-kadang kita nak pergi umrah kan okey lepas tu dia hendaklah orang ni hendaklah berwuduk seperti biasa ini situasinya andai kata nanti kalau kita nak pergi umrah Kita lalui situasi ini Apa kita nak buat kan ha. Jadi hendaklah beruduk seperti biasa Dan ketika membasuh tangan Hendaklah membasuh bahagian tangan yang boleh menerima air dulu Basuh bahagian yang tak kena lagi Yang apa di skrin tu yang bahagian yang uh, boleh dilalukan dengan air Kemudian sapu air ke atas balutan tersebut Dan jari yang berbalut itu boleh diganti dengan tayamu Kemudian barulah dia menyapu kepalanya. Okey. Begitulah yang dia perlu lakukan pada balutan membabitkan anggota wuduk lain ya. Apa uh, bagaimana uh, apa ni uh, situasi orang yang sahibu Jabirah ni ya dia wajib keadaan solat sekiranya balutan itu di atas anggota tayamu. Ha. anggota tayamu ada berapa? Anggota tayamu ada dua. Ya? Yeah. Muka dan tangan. Ha. kalau tangan dia uh, apa ni. Tapi tengok situasi juga. Tengok balutan dia tu. Kalau ketika balutan diletakkan dia tak da uh, dalam keadaan dia dalam keadaan uh, tak bersuci ya. Yeah. Dia tak ada dalam, dia dalam keadaan hadas ke uh, dia kena kadak solat dia balutan itu melebihi had yang sepatutnya. Luka dia kecil je tapi balutan dia besar. Ha, dia dia melebihi had yang sepatutnya. Sepatutnya uh, dia punya balutan tu kecil je. Luka dia sikit je tapi dibalut dengan lebih. Ha, okay. Ha, jadi dia kena Kadar solat dia. Berdasarkan pandangan kedua Imam Syafi'i, sahih, sahih jabirah hendaklah berwuduk seperti biasa dan hanya menyapu air pada balutan tersebut dia dikadak, digalakkan ya, mengkadakkan solatnya selepas dia sembuh. Okey. Ini uh, bagi apa ni uh, jemaah umrah ya. Nanti apabila kita pergi menunaikan umrah ya. Hukum asal kalau kita bersentuhan kulit antara lelaki dan wanita yang halal nikah tanpa lapik adalah batal. Ya. Semua kena maklum ya. Hukum asal bagi mazhab syafi'i yang masyur ya. Batal bersentuhan kulit antara lelaki dan wanita yang halal nikah tanpa lapik. Ha, namun menurut mazhab syafi'i yang marjuh yang yang ringan sikit tidak batal jika tanpa syahwat dalam keadaan kesesakan semasa tawaf. Ya ini uh, muzakarah ini dah ditetapkan. Keputusan ini telah di, uh, dibincangkan dalam muzakarah haji yang lepas ya. Yang ke-21 dan yang ke-22. Okey. Kita dah uh, lihat sedikit uh, pendapat ini. Dia guna pakai waktu bila. Ya. Yeah? Uh, kena fahamkan betul-betul ya. Terutama jemaah umrah yang akan berangkat ni kadang-kadang kita tak tahu eh sekarang orang kata umrah pun dah macam orang pergi haji ramai eh sekarang kita boleh tengok tiket pun orang kata uh, dah orang kata dah macam goreng pisang panas ya eh. kebanyakan uh, syarikat uh, pengendali umrah sampai tak dapat tiket untuk bulan 8 kena anjak ke bulan 9 bulan 9 kena anjak ke bulan 10 eh jadi menunjukkan betapa sekarang ramai orang pergi umrah okay jadi uh, pendapat yang tadi kita boleh guna pakai apabila kita berada di bangunan penginapan serta dalam perjalanan ke masjid. Sekiranya berada dalam keadaan masyarakat Maksudnya macam mana? Kita dalam susah payah. Seperti kesesakan dalam lift. Eh? Ya. Kadang dalam lift kita dah berebut-rebut orang dah berhimpit-himpit kan. Kadang-kadang kita uh, jemaah lelaki kadang terkena tangan uh, jemaah uh, daripada negara luar ke ya. Kadang-kadang mereka tak jaga ya. Kadang-kadang uh, mereka tak pakai stokin ya. Ha, jadi uh, dalam keadaan masyarakat itu Atau di lobi ataupun perjalanan kita ke masjid Dalam bersesak-sesak itu kita tersentuh Maka tak batal Okey ketika berada dalam keadaan masyarakat seperti ketika tawaf pun sama <coughs> Dalam Kita dalam masjid ya, Kita sedang menaiki kenderaan ke sepanjang tempoh mengerjakan haji atau umrah tu uh, Maka uh, tidak dikira batal uh, Cuba uh, lihat ya di skrin sah diguna pakai untuk tawaf dan sebagainya selagi wuduk tidak terbatal mengikut mazhab syafi'i. Ah, ha. Maksudnya apa? Contohnya selain daripada keluar angin ya, daripada kubur dan dubur kalau tersentuh tangan ke tersentuh uh, apa ni kulit dengan kulit maka tak batal tanpa syahwat, tanpa ada apa-apa perasaan. Okay kita kalau pergi umrah atau pergi bermusafir biasakan kita bawa uh, botol uduk. Yeah? Botol uduk ni penting kerana ia adalah salah satu alat untuk membantu kita uh, mengambil uduk. Ya? Yeah? Gunakan penyembuh air. Pastikan terdapat air yang menitis ketika membasuh anggota uduk. Ya? Yeah? Uh, menitis air tu telah dikira sebagai mengalirlah pada anggota uduk yang dikategorikan membasuh. Aa, anggota wuduk yang wajib ada empat. Eh? Ya? jadi kita memadai membasuh yang empat itu. Kalau kita guna uh, spray wuduk. Elakkan membasah kain, tisu dan mengelap pada anggota wuduk. Sebab dia kena, syarat dia yang kena mengalir. Air kena mengalir. Guna air ni, dia kena mengalir. Eh? Ya? saya rasa Haji Syarizal untuk kelas yang terdahulu dah terangkan bagaimana cara mengambil uhud menggunakan spray wuduk jadi saya tak terangkan di sini okey Waalaikumsalam bergema ya Sekarang bergema ke okey Kemudian kita beralih kepada isu aurat ya. Had aurat wanita adalah keseluruhan tubuh badan kecuali muka dan dua tapak tangan hinggalah ke ke, ke pergelangan tangan. Ya. Ha. bagi jemaah umrah yang nak terbang ni dah boleh biasakan daripada sekarang ni, biasakan pakai hand sock ni. Ha kerana hand sock ini dia akan jaga pergelangan tangan kita daripada terselak. ya ha. awasi aurat bawah dagu ha. cari uh, anak telekong ke uh, yang ada ataupun tudung labuh yang ada anak dagu di bahagian bawah tarik sedikit ya tarik sedikit tu bukan apa kadang-kadang kita takut di bawah dagu kita akan ada rambut yang terkeluar eh ya? anak nak rambut ke rambut ke kita tak sedar terkeluar ah ha. pergelangan tangan ya Uh, anak rambut kita kadang-kadang orang perempuan kadang-kadang ada anak rambutnya yang dekat de, de dahi ni orang kata dahi dia dekat atas-atas dahi ni kadang-kadang ada anak rambut uh, jadi kena betul-betul tengok dulu supaya uh, kemaskan betul, betul anak apa tu scarf tu kemas-kemas uh, bagi dia ketat sikit supaya anak rambut kat tepi-tepi tu tak keluar kat atas-atas ni tak keluar ah uh, stocking juga penting Stokin yang kita bawa tu pun Jangan stokin yang nampak warna kulit Yang jarang Sebab apa? Bila jarang kita nampak Sampai kita nampak kan kadang-kadang kita solat tu Kita tak pakai kain telkung Kadang-kadang uh, sampai nampak ruas jari Kita tu uh, kan Bila kita tarik stokin kita tu nampak jari Kita jadi benda tu tak boleh lah Untuk kita bawa solat uh, Jadi daripada sekarang kita kena biasa kan Kita kena apa tu Kita kena uh, Mula sesuaikan diri kita Sekarang Uh, apa yang kita lakukan untuk pergi umrah itu adalah pakaian biasa yang sepatutnya kita pakai walaupun kita tak pergi umrah ah apa, apa ni uh, sarung tangan Stoking ya kemudian kadang-kadang uh, kita uh, terlepas pandang tentang anak rambut kita di bahagian telinga Terutama macam saya ni pakai pakai cermin mata eh pakai cermin mata kadang-kadang kita tarik cermin mata kita buka tarik kan kadang-kadang uh, terikut anak rambut sekali dekat tepi-tepi yang panjang tu dia terikut ha, jadi jika kita nampak sahabat kita uh, terbuka, uh, ter ternampak rambutnya cepat-cepat kita tegur. Ataupun kita stres betul kan. Ya. Rambut kita tu masuk dalam tangan kita dan tudung tu dan betul-betul rapikan dekat dalam belah dalam tu. Okey. Uh, kita masuk bab pengenalan jenis-jenis darah wanita Okey darah wanita terbahagi kepada lima Sat. Yang pertama darah haid Kedua darah nifas Ketiga darah istihadah Keempat darah fasad Dan kelima darah wiladah Dalam kelima-lima darah ini Yang biasa menjadi per, apa ni? perbincangan Permasalahan wanita semasa pergi umrah Adalah darah haid ya Okey kita lihat sedikit definisi tentang darah haid menurut jumhur ulama termasuk mazhab Syafi'i, Hanafi, Hanbali dan kebanyakan ulama mazhab a uh, ulama mazhab Maliki berpendapat sekurang-kurangnya umur datangnya haid ialah 9 tahun. Maka menurut pandangan ini darah yang kelihatan sebelum 9 tahun bukan darah haid tetapi darah penyakit iaitu darah istihada. Sebagian ulama mazhab maliki pula berpendapat jika darah keluar daripada kanak-kanak perempuan antara umur 9 hingga 13 tahun, hendaklah keadaannya ditanya kepada kaum wanita atau doktor yang berpengalaman. Ya? Ha, kalau anak kita tu bila period dah waktu-waktu tempuhnya awal tu ah uh, kena kita kena confirmkanlah dengan doktor dulu bawa dia jumpa doktor dulu kan tanya dia macam mana uh, berapa hari ya jika mereka mengesahkan bahawa yang keluar itu adalah haid maka darah itu adalah darah haid jika tidak maka ia bukan darah haid sebab awal kan dia datang awal kemudian kita beralih kepada darah nifas darah nifas ialah darah yang keluar daripada rahim perempuan selepas melahirkan anak sekalipun hanya berupa eh berupa segumpal darah sikit je jangka masa keluarnya darah nifas adalah masa yang paling pendek iaitu kadar keluar setitik darah masa yang sederhana ialah 40 hari masa yang paling lama ialah 60 hari itu tempoh eh tempoh paling pendek dan paling lama Manakala yang ketiga ialah darah istihada. Darah istihada iaitu darah yang keluar bukan pada masa yang sepatutnya atau darah penyakit. Perempuan yang berubah kebiasaan hari-hari haidnya. -hari ah ha, ya, dia bukan dia tak ikut dia punya regular time dia. Yakni hari-hari kebiasaan haidnya berubah sama ada bertambah, berkurang atau bertukar pada hari-hari yang lain. Maka perubahan itu adalah dikira haid sehinggalah ia mengetahui bahawa darah yang keluar itu bukan darah haid tetapi istihadah kerana darah yang keluar dia berterusan tanpa henti dia lebih daripada tempoh haid tu ya ha, dia melebihi daripada 15 hari ha. sebab darah nifas dia ada tempohnya darah haid dia ada tempohnya ya darah fasad darah fasad ialah darah yang keluar daripada rahim perempuan ketika umurnya belum sampai 9 tahun darah yang keluar dari rahim perempuan sebelum melahirkan anak darah yang keluar bersama-sama anaknya dan begitu juga darah yang keluar dari rahim perempuan di dalam masa kurang dari sehari semalam boleh faham ya ada apa-apa nak tanya ke oh sangkut darah wiladah eh? darah wiladah bermaksud darah yang keluar semasa kelahiran anak termasuklah keguguran sekalipun hanya berupa segumpal darah atau segumpal daging okey menurut mazhab syafi'i imam malik dan imam ahmad mengikut satu riwayat daripadanya wanita yang melahirkan anak atau keguguran dia wajib mandi jika ditadirkan tak ada darah tak ada darah nifas yang keluar ini kerana Uh, ia dikiaskan uh, Kepada air manilah uh, Kena wajib mandi ya eh? Walaupun dia tak ada darah yang keluar Namun jika ada darah nifas yang keluar Selepas kelahiran atau keguguran tersebut Maka hukumnya tertakluk Kepada hukum wanita yang kedatangan nifas Dan ia hendaklah tunggulah Sampai ia kering darah nifasnya Barulah ia mandi Okay Isu haid uh, Inilah isunya bagi jemaah umrah Kebanyakan yang menjadi isunya ialah tentang pengambilan ubat penahan haid. Ya, saya faham. Dan itulah uh, setiap kali pergi uh, bawa jemaah umrah, itulah masalah utama jemaah umrah saya. Dan saya rasa bukan uh, jemaah umrah saya juga, ia menjadi uh, masalah semua wanita yang orang kata uh, mengalami masalah ini. Yang nak pergi uh, umrah tiba-tiba uh, time nak pergi umrah itu adalah time mereka haid. Okey mengambil ubat penahan haid ni hukumnya harus sebab ia adalah salah satu ikhtiar. Tapi kita perlu ingat kadang-kala -kadang kadang-kala ianya berjaya, kadang-kala tak. Ya, kita jangan ingat bila kita makan ubat penahan haid, haid kita tak datang. kemungkinan-kemungkinan yang di luar jangka itu boleh berlaku. Aa. contohnya seperti pendarahan secara tidak menentu, ya pendarahan berpanjangan pastu kuantiti yang banyak yang dia banyak daripada normal banyak banyak sangat daripada bulan yang sebelum-sebelum dia sebelum dia makan ubat ya ha. ataupun dia sikit-sikit uh, tetapi lama ha. itu pun masalah juga dia tak keluar banyak tapi dia keluar sikit-sikit sikit tapi tak habis-habis ha itu pun kita risau juga kenapa boleh berlaku macam tu ya eh? punca dia apabila kita ambil ubat-ubatan tanpa rujukan doktor dan sakit puan ya apa ni uh, contoh eh kita nak pergi umrah bulan depan uh, lagi seminggu dua minggu nak pergi baru kita ambil ubat kadang-kadang benda tu dia dah kacau kita punya uh, kitaran dia ya tidak mengikut tak tidak memakan ubat mengikut jadual yang telah ditetapkan ya contoh ya contoh saya nak bagi contoh. Kita ambil ubat kat sini doktor kata makan pukul 8 pagi. Ya, yeah? waktu sini, waktu sini. Kita dah ambil sebulan dah. Kita ikut je aturannya doktor beri. Kita makan 8 pagi. Sampai kat sana, sampai di Mekah atau Madinah, kita ambil waktu yang sama 8 pagi juga. Itu jadi uh, apa orang kata? Itu dah dah kira macam dah lari timing dia dah lari timing dia sebab 8 pagi sini berbeza masa 8 pagi sana ah ha, kerana kita berbeza 5 jam kalau kalau kita 8 pagi sini kita kena ah uh, tambah tolak masa dia ah uh, 5 jam tu kena ikut waktu sama juga kalau 8 pagi sini waktu dekat Saudi pun waktu yang sama macam 8 pagi sini kita tak boleh pukul 8 pagi sini 8 pagi waktu Mekah dan Madinah. Okey, cadangan dia perlu rujuk pada pakar-pakar ikut jadual pemakanan, jadual ubat yang kita ambil dan kalau boleh ya, kalau boleh sekurang-kurangnya 2 atau 3 bulan sebelum berangkat kita dah cuba dulu dah. Tengok keserasian ubat tu, berkesan ataupun tak. Ya. Yeah. Okey tengok kartun tu eh. Ha, dia macam happy je. Ha, uh, jangan bimbang kata dia. Head datang sebelum wanita berniat ihram. <coughs> okay. mungkin waktu ni uh, dia datang masa nak pergi umrah, masuk Mekah. Uh, dekat sini dia dah period dah. Jadi apa dia nak lakukan? Pastilah terutama uh, jemaah yang first timer ya. Eh, mestilah dia rasa macam uh, macam mana yang macam-macam rasalah uh, sebab saya tengok ada yang menangis ya ada yang kemurungan ya uh, sebab apa macam sedih nak pergi umrah tapi dah tak haid dia boleh lakukan perkara-perkara yang berikut contohnya yang pertama dia kena mandi sunat ihram sama macam orang yang uh, tidak uh, apa tu apa ni tidak haid ha uh, ya yeah. sama dia kena buat perkara yang sama juga dia kena mandi sunat ihram dia kena berniat ihram di miqat. Dia kena memakai pakaian ihram. Dia kena bertabiah, bertahmid, bertasbih, berzikir. Ya. Sama macam orang yang tidak didatangi haid. Ya. Ha, itu perkara itu semua dia kena buat. Tiga keadaan niat ihram bersyarat bagi jemaah wanita. Ya. Ada dua perkara yang dibolehkan dan satu perkara yang tidak dibolehkan. Kita kena faham Dua benda yang dibolehkan dan satu yang tidak dibolehkan. Dalam keadaan, apa yang dibolehkan ni, yang pertama dalam keadaan tidak berhaid dia berniat ihram dengan menyatakan syarat. Ya, dalam tidak berhaid dia berniat ihram dengan menyatakan syarat. Sekiranya aku kedatangan haid dan haidku berterusan sehingga tari pulang maka halal lah aku. ya ha. yeah. dia uh, bertaklid dia macam dia uh, apa ni dia menyambung syarat dia tu. Ha. sekiranya aku kedatangan haid dia niat seperti biasa kemudian dia tambah syarat sekiranya aku kedatangan haid dan haidku berterusan sehingga tarikh pulangku maka halal lah aku. Ha. kalau dia datang haid saja maka dia halal lah. Dia tak terikat dengan pantang larang tu. Pantang larang ihram lagi. Dan niat dan yang situasi yang kedua dalam keadaan berhaid dia berniat ihram dengan menyatakan syarat. Jika haidku berterusan sehingga tarikh pulangku maka halalah aku. Ha, itu bagi yang berhaid eh. Dia dah haid, dia niat uh, macam biasa tapi dia tambah jika haidku berterusan sehingga tarikh pulang maka halal lah aku. Uh, makanya bila dia dia dalam keadaan haid, contohnya dia dekat Madinah, dia dalam keadaan haid dekat Bir Ali dia dia berniat ihram, uh, dia berniat lepas tu dia dalam keadaan haid tu dia tambah jika haidku berterusan sehingga tarikh pulangku maka halal lah aku. Makanya bila dia sampai Mekah <coughs> Dia sampai Mekah, haid dia sampai hari dia pulang. Dia tak boleh nak buat umrah sebab dia ni ha pun dia automatik dia dah halal. Dia tak ada terikat, dia tak ada terikat dengan uh, ihram tu lagi. Yang tak dibolehkan adalah dalam keadaan tidak berhaid dia berniat ihram. Ha, dia dia dalam keadaan yang tidak berhaid, dia hanya niat biasa, dia niat ihram biasa. Kemudian ketika didatangkan haid, contohnya dekat Madinah dia tidak haid uh, Dia niat biasa Dia niat uh, ihram biasa uh, Kemudian sampai Mekah Tiba-tiba dia datang haid Kemudian dia tiba-tiba cakap Jika haidku berterusan Sehingga tari pulang maka halal aku Itu tak boleh uh, Itu memang tak boleh kerana apa Sebab niat pertama dia dimikat Dia hanya berniat umrah biasa Uh, yang ini boleh faham ya semua. Okey. Bagaimana jika uh, bagaimana jika haid datang selepas niat ihram? Okey. Kena tunggu dia sebab dia tak niat, uh, dia tak niat bersyarat. Jadi dia kena tunggu sehingga suci lah. Uh, haid selepas kadang-kadang kita mungkin mutawif tak maklumkan, mutawifah tak maklumkan. Uh, wanita uh, boleh niat bersyarat. Uh, ada mentawi yang tak tak terlupa nak bagi tahu mungkin. Uh, jadi dia hanya niat biasa. Jadi bagaimana situasi itu? Jadi dia kena tunggu sehingga suci, dia kena tetap dalam ihram, dia terikat dengan 13 larangan ihram. Uh, makanya dia boleh buat perkara-perkara yang berikut. Dia boleh baca doa, dia boleh berzikir, dia boleh buat ulang kaji sebanyak-banyak ulang kaji. Aa, berkaitan kata amalan umrah, dia boleh bertalbiyah Uh, yang perkara yang dia tak boleh lakukan, ya, aa, tengok dia menung je, dia macam sedih je kan. Dia tak boleh buat tawaf rukun atau sunat pun dia tak boleh buat. Dia tak boleh masuk ke dalam masjid. Contohnya macam dia nak teman suami ke ataupun dia nak nak teman kaw kawan bertawaf ke dia tak boleh. Uh, sama macam kita kat sini, kita tak boleh masuk Masjid kan, uh, dia tak boleh Solat, dia tak boleh puasa, dia tak boleh Baca Al-Quran Tapi uh, Jemaah Umrah Dia boleh pergi ke Apa ni, sa tempat sa'i, dia bukan Dalam kawasan masjid, dia boleh Tapi saya tak pasti sekarang ni Dalam situasi sekarang ni, kita boleh masuk tak Kawasan sa'i tu, kalau kita tidak melalui Pintu masuk ke dalam masjid Ya yeah? Okey, sekiranya haid datang semasa mengerjakan tawaf umrah. Dia macam mana ni? Haid datang semasa mengerjakan tawaf umrah. Eh? Sesi kita ni kita boleh uh, bertanya ya, eh? kalau tak faham boleh tanya saya ya. Eh? Kita a uh, membincangkan tentang perkara-perkara uh, yang orang kata ya, eh? dah terlepas. Okey, ah uh, ini tadi eh. Haid datang semasa mengerjakan tawaf umrah. Ya. Ah uh, masa uh, dia dah sampai Mekah, lepas tu dia tawaf. Dia tawaf tawaf-tawaf pusingan oh. pertama, okey, pusingan kedua dan seterusnya. Ah uh, dia tak perasan kot apa ni dalam keadaan itu dia uh, apa tu didatangi dia, datang, dia datangi hide, eh? Dia tak perasan Jadi kesan dia Tawafnya tak sah Ya yeah? Jika kita sedar Kita tahu keadaan itu berlaku Kita kena keluar daripada masjid Ya yeah? Keluar daripada masjid Lepas tu tunggu sehingga suci dan tawaf Semula ha, Kena, kena keluarlah kita terikat dengan pantang larang tu ha, Sebabnya Lepas tu kena tunggu suci dulu Ha, kalau kita sedar dalam situasi itu, cepat-cepat kita kena keluar daripada masjid. Ha, lepas tu bila dah uh, kita dah bersih, kita dah boleh uh, solat, kita dah mandi, dah mandi wajib, dah apa semua, tunggu tempoh yang uh, ditetapkan. Lepas tu barulah umrah itu dikira sempurna, sehingga tertib tu baru umrah kita dikira sempurna. Haid datang selepas selesai umrah tapi belum tawar wadah ha, Ini biasanya uh, kita dah buat umrah dah apa semua lepas tu uh, Kita nak balik kita nak buat tawar wadah uh, sebenarnya uh, Kalau katakan kita masih dekat sana Kita sama juga kita tadi cara dia sama juga Kita ter, kena tunggu haid tu suci uh, Jika ada masa yang memang tempoh masa yang lama tu Tapi jika tak tiada kemungkinan haid tu suci Hingga tarikh penerbangan kita dah nak balik ni Ataupun kita nak ke Madinah Maka kita boleh tak buat tawaf wadah tu Tak akan dikena sebarang dam Umrah dikira sempurna kerana termasuk dalam uzur yang dimaafkan Aa, Bagi wanita yang high, dia dikategorikan uh, uh, Tawaf wadah tu dalam keadaan dia dimaafkan lah bagi uh, jemaah wanita ya jika melalui situasi dalam keadaan haid dan kemungkinan didatangi haid waktu melakukan umrah berada di Mekah ataupun di Madinah uh, saya sebagai mutaifah tak galakkan tak galakkan uh, tinggal sendirian kalau ada rakan sebilik kata kat empat orang dalam rakan sebilik tu uh, kita jangan biasakan tinggalkan uh, ahli keluarga ataupun sahabat kita eh uh, berlama-lama sendirian ya kat bilik hotel dan dan kita hanya uh, fokus pada ibadah kita. Ya, yeah? ini sebagai langkah supaya dia tidak uh, apa tu dia tidak akan berada dalam kemurungan. Uh, sebab dia ada satu perasaan bila kita datang haid waktu kita menunaikan umrah kita akan rasa sedikit down. Jadi uh, pentingnya uh, suasana surrounding kita rakan sebilik memberi semangat ya memberi sokongan ha, ya ataupun kita sama-sama bantu dia kita buat solat hajat untuk dia ya kita bagi dia minum air zamzam ya aa, supaya uh, cepat cepat darah haid dia berakhir kita bantu dia bagi dia sokongan moral kemudian wanita yang mengalami istihadah atau keputihan tidak digalakkan memakai tampon ha, ya tampon ya aa, wanita tahulah kot tampon tu Ha, mungkin kalau lelaki tu tak tahu ha, Apa itu tampun Tampun tu biasanya kalau Benda yang macam tiup tu kan Kapas tiup tu Kerana ia boleh mendatangkan kesan sampingan Kalau datang haid jangan pakai itulah Kita takut ada apa-apa kesan Yang kurang baik lah Okay Ada apa-apa soalan ke? Tak, tak ada kita masuk pula ini hanya basic ya saya hanya berikan apa ni uh, informasi secara basicnya kepada uh, jemaah umrah yang akan berangkat dan akan berangkat pada 23 September jadi uh, saya hanya bagi uh, yang orang kata yang patut-patut kitalah uh, sebab tentang uh, fit wanita ini dia terlalu banyak pecahannya terlalu banyak terlalu luas Uh, mungkin ia agak berat kalau nak dibincangkan dalam tempoh masa yang kita ada ni tak lama. Uh, ya. Mungkin akan ada siri-siri yang kemudian untuk terangkan satu satu, satu topik tu. Jadi saya uh, apa ni bincangkan, saya kongsikan benda yang patut-patut uh, diketahui oleh jemaah bakal jemaah agar kalau berlaku situasi itu tahu apa nak buat. Ya. Yeah? Fatratun naqa apa maksud fataratul naqah ni? Ia merupakan tempoh masa bagi memastikan kesucian atau kebersihan daripada darah haid sewaktu mengerjakan umrah atau haji. Dia ada tempoh dia. Fataratul naqah ni waktu yang afdal ialah 24 jam. Contoh eh contoh. Darah kita berhenti pada waktu Zuhur, maka Zuhur esoknya baru boleh tawaf. Dalam tempoh 24 jam ya? ha. Contoh kalau kita mandi wajib dah waktu subuh ha. Jadi bagi tempoh bertenang dulu pada diri kita Nak confirmkan yang kita ni betul-betul suci Dah ready dah untuk tawaf Sebab ibadat tu kan eh? ibadat wajib ha. Jadi uh, kita tunggu bagi masa pada badan kita dulu Untuk sampai 24 jam Namun Dalam tempoh 6 ke 12 jam Disertai dengan keyakinan yang mantap kalau kita memang kebiasaan kita, kita yakin memang kita ni sebelum-sebelum uh, ini Dalam tempoh 6 ke 12 jam dah mandi itu pun, kita memang dah lepas tu memang dah tak ada keluar darah dah Dah tak ada runcit-runcit dah darah lepas tu keluar uh, Jadi uh, dengan keyakinan yang mantap, ya boleh uh, Terutama orang yang orang kata Uh, dah tak cukup masa dah nak balik ni, besok nak balik ke kan, uh, boleh guna pakai 6 ke 12 jam ni. Tapi mesti disertai dengan keyakinan lah. Dengan kebiasaan kita, rutin hide kita tu, sekitaran hide kita tu, 6 ke 12 jam selepas itu memang dah tak ada keluar darah dah. Okay. Kita bincangkan sedikit tentang permasalahan angin. Sebab saya baru ni ada jemaah dekat uh, bertanya jemaah haji tanya saya macam mana ni angin keluar daripada faraj ya uh, mungkin ada uh, jemaah lelaki ya apa ni tapi kita anggap ini sebagai ilmu eh ya? uh, mana tahu jemaah lelaki pun apa ni uh, penonton lelaki pun ada isteri ya ada anak anak gadis ya uh, maka kita anggap ini sebagai ilmu untuk apa ni pengetahuan kita ya uh, angin yang keluar daripada faraj okey Secara basicnya keluar saja sesuatu daripada kubul atau dubur akan membatalkan wuduk. Ya. Yeah? Biasanya angin yang keluar daripada dubur, dubur kan? Angin keluar daripada inilah kita daripada kentut kan. Tetapi ada juga yang mengalami angin keluar daripada kubul. Okey. Angin yang keluar dari saluran kencing atau kubul lelaki. Ah, ha, jangan kadang-kadang lelaki dia tak jangan ingat lelaki tak ada ya, dia ada. Situasi tu ada lelaki atau perempuan hukumnya adalah batal wuduk. Ha, ah, Okey. Namun, namanya jika angin keluar kerap, ia dianggap sebagai daimul hadas. Ya. Ah, benda tu macam orang istihadah lah. Ah, orang yang orang kata dalam keadaan dia sentiasa berhadas. Ya. Angin yang keluar daripada rahim melalui saluran peranakan pun batal wuduk. Namun sekiranya jemaah umrah atau haji sentiasa menghadapi masalah tersebut mereka juga tergolong dalam golongan da'imun hadas. Angin tidak keluar daripada permukaan faraj. Angin ni dia, kalau dia dia tak keluar daripada permukaan, permukaan faraj dan dia hanya berada kat dalam tu je. Ha, dia, dia dia tak ada lah orang kata dia keluar kan. Cuma dia ada dekat sekitar itu rasa tak rasa kan. Maka ia tidak membatalkan uduk. Manakala bunyi kadang-kadang kita bila kita dah bersalin banyak kali ya ataupun kita terlalu banyak pergerakan ya. Lepas tu uh, ada bunyi di luar permukaan faraj kita. Kita dapat rasa, kita dapat rasa benda tu angin yang keluar dari dalam ke ataupun daripada permukaan luar faraj ke ah uh, asbab daripada pergerakan otot faraj kita. Dia macam berlaga kan. Kita punya uh, apa ni lembap uh, apa ni bibir faraj kita berlaga ya. Dia tidak batal wuduk. Okey. Kita bincangkan sedikit tentang permasalahan keputihan. Keputihan menurut fukaha ialah sesuatu yang pekat berwarna putih yang keluar dari faraj wanita. Aa, kita kalau keputihan tu dia keluar ikat-ikat kan keluar keluar uh, dia kita tahulah kita wanita tahu keputihan ke cecair ke kita tahu beza kan kan. Aa, jadi bila keputihan saja dia keluar uh, pekat dan likat tu uh, maka ia adalah najis dan membatalkan wuduk. Uh, wanita yang keputihan mesti membersihkannya dulu. Ya. Yeah? Uh, kalau kita uh, bila kita dalam keadaan haid pun kalau kita uh, kita ada satu rasa kita tahu. Kalau kita tahu kita tahu panas-panas haid tu keluar kita tahu sebab dia rasa dia lain kan. Uh, jadi kita kita badan kita kita tahu macam mana beza keluar haid dan keluar uh, keputihan. Sebab kalau haid tu dia keluar macam panas-panas sikit kan. <coughs> Jadi wanita yang keputihan mesti bersihkan dia dulu sebelum ambil wudhu. Ya. Yeah? Wanita yang mengerjakan umrah atau haji yang mengalami keputihan mesti yang pertama dia mesti pakai tuala wanita atau panty liner tu. Panty liner yang kecil tu kan. Uh, kita kita memang kena bawa tu. Uh, supaya uh, apa ni? Uh, keputihan tu dia ada dekat dalam tu dan bila kita nak bersihkan kita mudah dia tak kotorkan kita punya underwear kita seluar dalam kita kotak kenyah kita nanti kita nak tukar itu kita tukar ini kan jadi uh, bila kita pakai panty liner memadai kita buang sajalah panty liner tu kat tentu sampah lepas tu kita bersihkan kita bersihkan kita, kita punya faras tu kita bersihkan lepas tu Uh, Besih bersih pun pula jangan pakai benda yang memudaratkan kita kena bersihkan guna air dengan dengan ialah air ataupun dengan dengan uh, apa ni uh, tisu eh? uh, supaya uh, dapat bersih dapat dapat kita ni ha supaya dia kering balik dia dia tak dia dia adalah jadi kalau kita tak pakai panty liner jadi uh, macam yalah, Kita macam tak bersih lah. Uh, underwear nak kena tukar eh. Uh. Uh, kemudian kita uh, macam saya cakap tadi tampon tu tak uh, tak boleh kita tak tak digalakkan lah pakai. Tak payah pakai lah sebab takut kan takut memudaratkan uh, kita kan. Lepas tu uh, guna sempal. sempal. <laughs> sempal maksudnya uh, tampal lah betul-betul. Uh, kalau tapi kalau kita dah pakai panty liner tu mungkin okey tapi ada orang keputihan dia keluar secara banyak eh macam keluar darah haid tu. Jadi uh, pakailah uh, apa ni pad tu, pad yang orang kata dia tak keluar, dia najis dia tak bersepah dekat dekat tepi-tepi kan. Uh, jadi dia dekat dalam tu saja. Keputihan yang keluar secara berterusan uh, dia sama kaedah dia. Macam yang saya cakap sebelum tadi, kaedah dia sama macam kita a uh, kaedah istihadah dan daimul hadas dalam keadaan dia apa ni uh, dia berpenyakit lah. Uh, dia sebab dia asyik keluar tak berhenti kan. Okey, kita tengok sikit bagaimana cara berwuduk dalam dak dak hadas ya. Okey, tengok ya, tengok betul-betul supaya nanti kita mudah. Uh, ya. Dalam ni ada mutawifah juga saya rasa, Mamai Mutawifah, ada kekanda saya Farida Sulaiman ada. Azila. Ada Kak Liana. Aa, ya. Jadi aa, bila kita tahu caranya jadi kita mudah kita nak beri panduan kepada aa, jemaah umrah kita. Uh, bersihkan faraj daripada najis. Uh, maksudnya macam saya cakap tadi lah. tukarlah panty liner ke pad tu. Lepas tu bersihkan. Lepas tu pakai tuala, aa, tuala, wanita di permukaan faraj. Aa, supaya Uh, kotoran tu ada di situ saja. Pastu ambil wuduk setelah masuk waktu. Ya, dia sama macam kita dalam keadaan ee uh, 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 istihadah juga. Uh, jadi satu wuduk untuk satu solat fardu atau tawaf fardu atau rukun. Uh, boleh disertai beberapa solat sunat atau tawaf sunat. Hanya itu saja yang boleh. Ya. Yeah. Uh, untuk satu wuduk untuk satu solat fardu Ataupun kita nak buat tawaf fardu Atau kemudian Boleh disertai dengan Solat sunat atau tawaf sunat Bagi wanita kita Ada kelembapan faraj ya? Ataupun kita panggil sebagai Rutubah al-faraj Kita tak dapat elak lah Sebab memang sifat faraj ni adalah lembab Eh ya? Faraj ni mukosa faraj dia lembab dan dia menghasilkan lelehan bagi mengelak fukosa Mengelakkan kita punya tu kering ya ha, Jadi dia memang sifat faraj ni dia memang lembab Supaya uh, bibir dia tak kering ha. Jadi dia akan sentiasa dia akan sentiasa keluarkan lelehan ha. Lelehan yang orang kata yang ni lah yang tahu lelehan macam mana ya Ha, jadi dia sama macam kita ada macam kita ada ileo dalam mulut ni, cecair kat dalam mulut tu ibarat itulah. Ya. Ha, jadi uh, ahli fiq juga dah bagi tahu eh, sifat faraj ini adalah lembab. Ya. Jadi uh, fu, berpendapat lelehan faraj bukan najis dan tidak membatalkan wudu. Okey, jadi lelehan faraj dia tidak membatalkan wuduk dia berbeza dengan keputihan kalau keputihan dia membatalkan wuduk tapi kalau lelehan faraj dia tidak membatalkan wuduk ya sama macam benda yang ada kat mulut kita cecair kat mulut kita tu kan ha, sebab apa sebab fungsi dia nak melembabkan uh, tekak kita lidah kita kan ha, umpama macam orang puasa lah ha, dia jelirkan lidah dia keluar kemudian dia masukkan balik dia telan air liur dia Ha, puasa dia pun tak batal kan? Ha, macam tu sama juga macam ni. Ada, ada soalan? Tak ada. Tak ada soalan? Okay. Ada apa-apa soalan nak tanya ke? Jadi kena niat bersyarat jelas senang haid tak haid. Mhm. Ya betul Wana. Uh, niat bersyarat waktu haid dia ada tambahan dia yang untuk yang orang yang haid. Orang yang tidak berhaid dia or, uh, cara niat bersyarat dia untuk orang yang tak berhaid. Ah uh. Masalah. Okey kita pergi kita try uh, lihat masalah. Uh, masalah ni adalah masalah biasa. Masalah biasalah jemaah saya yang biasa ni jadi kita kumpul-kumpulkan masalah jadi kita bincangkan bersama dan saya kongsikan bersama mana tahu kita lalui situasi itu sama ada kita sendiri atau ahli keluarga kita ke atau sahabat kita ke jadi kita boleh bagi solution kat dia macam mana nak buat. Okey kita lihat masalah satu ni. Semasa dalam tempoh haid, darah tiba-tiba berhenti. Ha, tengok tu, dia banyak persoalan dia. Dalam tempoh haid darah tiba-tiba berhenti. Okey, macam mana? Okey, jawapan dia, kita kena uji dulu, uji dengan objek putih. Ha, kapas atau kain putih. Ha, jangan benda yang keras ya. Eh. Kita kena ataupun tempat yang orang kata yang lembut tu, yang orang kata yang dia punya kapas dia uh, besar sikit eh kita kena korek sikit lah. Kita kena check sikit, dalam sikit. Kita tengok ada tak sakit uh, saki baki darah dekat bahagian yang dalam uh, apa tu? Tebing tu. Uh. ada lagi tak saki-saki baki berdarah yang dekat situ? Kalau kita dah buat dua kali ujian dan kita lihat bersih dalam tempoh masa itu kita nak kita nak suci tu Uh, kita nak apa ni uh, kita nak mandi tu lepas tu kita dah dalam tempoh kita nak tunggu masa tu tempoh period yang uh, apa ni fatar tunaka tu uh, lepas tu kita tengok bersih confirm okey dah tak ada uh, jadi dia wajib mandi dan dia boleh buat ibadah wajib dia boleh lah buat uh, dia nak buat umrah ke apa tapi kena tunggulah fatar tunaka yang tadi tu atau uh, jika selama berapa masa pula keluar balik darah dia ah okay. kita kena tahu bila tempoh waktu darah haid adalah dalam lingkungan 15 hari jadi kalau dalam tempoh katakan kalau lima uh, uh, tiba-tiba berhenti dah 4 hari berhenti lepas tu uh, dah tak ada lepas tu kita dah niha dah uh, dah apa tu dah dah tunggu 24 jam kita mandi sebab kita dah check dah dah tengok dah clear Lepas tu kita dah, dah dah dah, dah, tunggu tempoh tu kita buat umrah dah balik umrah tiba-tiba besoknya darah keluar. Habis kita nak anggap darah tu darah apa? Selagi ia dalam lingkungan 15 hari ia adalah darah haid. Tapi ibadah dia tadi tu umrah dia yang dibuat sebelum tu dalam tempoh nafak tu sah. Sebabnya dia dah ada tempoh tu. Dia melepasi, dia dah melebihi 24 jam tu. Ha, jadi dia sah jadi dia tak perlu risau ada jemaah risau macam mana ni suazah saya buat umrah tu ini tiba-tiba ha, jadi kalau dia ikut itu ibunya ya fataratun nakak tu ya ha, jadi kita tak ada rasa was was ini masalah kedua pula okey ada seorang jemaah wanita yang sedang haid tidak berniat ihram di Miqat Bir Ali. Ha, dia Miqat di Bir Ali ni di Madinah lah. Dan dia tidak berniat semasa bertolak ke Mekah dari Madinah. Ha. Kita mungkin kita kata benda ni tak mungkin lah kot. Takkan lah kot dia tak ni. Tapi bagi orang yang tak tahu dia akan banyak jemaah yang dia dalam keadaan haid dia tak niat pun. Dia tak berniat ihram di Miqat yang dia yang semua jemaah niat tu sebab dia kata dia dalam haid tak, tak payahlah kot. Ha. Setelah kering haidnya, beliau mengikut suaminya ke Tanaim dan berniat bersama suaminya. Jadi bagaimana dengan umrahnya tu? Ha. Dia tak berniat tadi. Ha. Dia wanita yang dalam keadaan haid, dia tak niat di Miqat Bir Ali ha. sebab dia bertolak daripada Madinah ke Mekah. Ha, kemudian bila dia dah bersih, dia dah suci semua, dia ketanain dengan suami dia. Lepas tu dia uh, buat umrah. Jadi macam mana dengan umrah dia tu? Baik, kita tengok jawapan dia eh. Umrahnya sah. Tapi, tapi dia dikenakan dam tertib dan tatir. Sebab tidak berniat ihram di miqat. Ha. Haid tidak menghalang wanita untuk berniat haji atau umrah. Walaupun kita dalam keadaan haid kita kena kita kena niat juga di mekap kita. Di mana kita a uh, kita sampai tu uh, jadi kita kena berniat walaupun kita dalam keadaan haid. Uh, tapi umrahnya sah tapi dia kena dam tertib dan takdir. Sebab apa? Sebab dia tak niat asal tu di mekap tu. Uh, dia pergi uh, dia dah dia pergi terus ke uh, ke Mekah lepas tu dia dah suci lepas tu Uh, dia uh, dia berniat di apa tu di tanaim ha apa dan tertib dan apa dan takdir tu okey dan tertib dan takdir ni dia kena sembelih seekor kambing atau satu pertujuh daripada bahagian lembu atau unta ya yeah? ha. jika dia berkemampuan biasa insyaallah yeah, biasa kita kalau kita dan keadaan kita kena dam ni kita mesti nak buat yang terbaik kan. Jadi untuk untuk sempurnakan ibadah kita tu, kita kena sembelih seekor kambing atau satu pertujuh daripada bahagian lembu atau unta. Ya. Alamak saya tak mampu lah usah Zah nak buat. Jadi kita kena berpuasa lah selama sepuluh hari. Tiga hari kat Mekah, tujuh hari di tanah air. Saya tak tak darat lah saya nak, nak, nak puasa lama-lama macam tu kan. Tak apalah. Uh, keluarlah 10 cupak makanan asasi dan kita berikan kepada fakir miskin. Kalau tak buat semua tu, uh, kita tanggunglah. Kita tanggunglah atas zimahnya. Baik. Okey, ini masalah ketiga. Uh, seorang jemaah wanita telah kering darah haidnya setelah lima hari. Lalu beliau mandi hadas dan pergi ke Masjidil Haram. Beliau melakukan tawaf rukun, sa'i dan bertahalul Umrah Sekembalinya dia ke hotel, dia dapati haidnya datang semula Bagaimana dengan umrahnya Jemaah ah wanita ni dia datang haid Setelah lima hari Aa, Tapi dia tak cakap pun uh, Dia dah tunggu ke tempoh kering dia tu uh, Selama 24 jam Aa, Dia terus saja mandi hadas dan pergi ke Masjidil Haram. Jadi kita lihat apa jawapannya. Tahalul umrahnya tidak sah dan dia dihukumkan. Dia uh, dia di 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 apa ni? Beliau di di tawaf dalam keadaan haid kerana dalam tempoh fatratun naqa dia tidak sampai 24 jam. Apabila haid telah kering, uh, dia kena ulang semula tawaf, sa'i dan Tahalul, kemudian tertib ha. oh, Dia kena dam lah Dam, takhir dan takdir Kerana dia memotong rambut Sebelum tiba masanya Sebab tadi dia lima hari dah kering Dia terus je pergi mandi-mandi uh, Dia terus je pergi ke Majlis haram buat umrah dia kan ha, Mestilah dia dah bertahalul ha, Jadi dia kena Dam, tahir dan takdir kerana Yang, yang dia buat umrah tadi Tak sah Ha, dan dia dah potong rambut Jadi dia kena uh, Dam lah uh, apa, uh, apa dia dam tahir dan takdir tu Dia punya dia punya Apa tu penyelesaian dia Dia kena sembelih seekor kambing Ya Ataupun kalau tak mampu seekor kambing Dia kena beri makan kepada enam orang Fakir miskin sebanyak dua cupak Setiap orang Ataupun dia kena berpuasa Tiga hari <tuh> Ya tapi kita kalau boleh biar kita buat semampu mungkin lah sehabis baik lah dam kita tu. Kalau kita kita sendiri tahu kita mampu ke tak kalau duit kita ada se kata-kata dalam tujuh lapan ratus. Kita bolehlah sembelih seekor kambing ya. Aa, takkanlah kita nak fikir alamak sekarang duit kita tak cukup nak nak shopping. Kita tak boleh fikirkanlah duit shopping kita tu. Kita kena utamakan yang pertama dulu. Aa, bila kata-kata kan Uh, harga kambing kata empat empat ratus setengah lima ratus duit kita ada tiga ratus saja tak cukup nak beli seekor kambing kan tak tak boleh nak semelih seekor kambing jadi kita ambil lah yang kedua tu uh, habis kalau duit kita pun tak mampu tak cukup nak bagi untuk enam orang fakir miskin makan uh, ni dua cupak uh, beras maka kita ambil lah yang berpuasa tiga hari tu kita kita cuba tengok kemampuan kita eh. Jangan tiba-tiba terus ambil yang ketiga tu. Ya, konon-konon tak nak keluarkan duit kan? Ha, tak boleh lah. Tengok pada kemampuan kita yang kita sendiri tahu berapa duit yang kita ada. Masalah keempat, seorang jemaah wanita ketika sedang tawaf, umrah terasa keluar sesuatu daripada kemaluannya. Beliau meneruskan juga ibadah tawaf, sa'i dan tahalul. Ketika di hotel beliau me beliau memeriksa tuala wanita yang dipakainya semasa tawaf. Ianya bersih. Ya, tak ada tak ada darah, tak ada apa. Hanya lembap dengan cecair putih. Apakah hukumnya? Ya, kita dah bincangkan tadi kan. Okey, kalau uh, uh, cecair tersebut adalah keputihan maka umrahnya tidak sah disebabkan dia tawaf dalam keadaan tidak berwuduk. Kenapa tak berwuduk? Sedangkan tadi dah berwuduk. Ialah sebab wuduk dia batal kerana keluar sesuatu daripada faraj dia. Cecair putih itu adalah najis. Ya. Bersihkan faraj dengan beristinja. Ambil wuduk semula, ulang tawaf, sa'i dan tahallul. Bayar dan tahir dan takdir. Ha, sebabnya Uh, bila keluar uh, cecair putih tu dia adalah najis jadi bila najis kita uh, batallah wuduk kita Kita kenalah ambil semula wuduk ya yeah? uh, jadi dia kena bayar dam ta'hir dan takdir uh, apa dam ta da dam ta'hir dan takdir ni ah uh, dia sama macam yang tadilah ah uh, dia kena sembelis seekor kambing dia kena beri makan kepada 6 orang fakir miskin uh, dia kena berpuasa Uh, tiga hari Okay Eh kematian suami Ya yeah. uh, Saya tak ada Lalui situasi itu tapi Sahabat mutarifah saya ada yeah. uh, Jemaah dia meninggal Masa dia pergi umrah uh, Suami meninggal kat sini ya yeah. Ha, jadi kita pun kena ambil tahu ambil maklum jugalah kalau situasi itu berlaku kepada kita kepada jemaah umrah kita kepada sahabat-sahabat uh, kita yang mengerjakan umrah jadi kita boleh bagi bantu dia untuk bagi pendapat yang ah uh, tepat eh ya. idat kematian suami maksud idat ya idat maksudnya dia berkabung berkabung dari segi bahasa bermaksud tegahan atau larangan kerana perempuan berihdad ditegah daripada berhias-hias dan berharum-haruman. Menurut pengertian syarak, ihdad bermaksud meninggalkan berwangi-wangian dan berhias. Aa, jadi elak kalau saya tengok ada jemaah umrah pergi umrah dan keadaan yang uh, apa ni agak-agak berhias lah. ya. Ada yang ada yang apa tudung ya, tudung sanggul-sanggul besar-besar tu ya. jadi kita kalau pergi umrah ni kita kalau boleh nak buat uh, umrah ni dengan keadaan yang yang betul-betul kita feel umrah itu. Ya, kita memang betul-betul rendah hati kita pergi umrah itu. Bukan kita pergi nak tunjukkan kecantikan kita, uh, pakaian kita, kemewahan kita. Kita buang ke tepi dulu benda-benda itu -benda semua. Supaya bila kita dah biasa rendah hati begitu, balik nanti pun ia akan jadi sebahagian daripada sikap kita. Ada yang kita lihat uh, memakai wanita-wanita uh, ya, pakai lipstick. Ya. Bukan tak bolehlah kalau untuk lembabkan bibir apa. Tapi kita nak pergi umrah, kalau boleh kita tinggalkanlah dulu. Ya. Kita, supaya ia menjadi kebiasaan. Jangan sampai kita uh, berhias berlebih-lebihan. Ya. Sebabnya kita bimbang berlaku fitnah tu. Terutama wanita yang tak pergi dengan mahram. Ya. Kita takut ia menimbulkan fitnah eh, Kita berhias lebih-lebih sangat kan aa, Jadi nanti sesama aa, jemaah Dia ni, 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 ni aa, Jadi dah lain cerita dia Jadi pergaduhan pula Ini apatah lagi dalam keadaan beridat, berkabung Bagi perempuan yang kematian suami Diwajibkan ke atasnya idat, berkabung selama 4 bulan 10 hari Jika dia tidak hamil Ha, jika dia dalam keadaan hamil Maka wajib dia idat sehingga dia melahirkan Anak yang dikandungnya Dia faham ya semua ya Ketika idat suami Semasa umrah atau haji ha, Apa nak buat Suami kita dah meninggal kat Malaysia ni ha, Dah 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 meninggal Tapi kita ni ada kat sana Ya Jadi Perkara yang boleh kita buat adalah menyelesaikan perkara berkaitan ibadah haji dan umrah. Aa, sama je kalau katakan aa, dalam tempoh aa, kita kat sana, ya, ada jemaah umrah yang meninggal suaminya kat sana. Apa pun sama jugalah situasinya sama ada meninggal kat sini ke ataupun sama-sama pergi umrah tapi meninggalnya dekat sana, aa, situasinya sama juga. Aa, sementara nak tunggu habis waktu tempoh ada kat sana tu nak balik tu, aa, dia boleh menyelesaikan perkara berkaitan ibadah haji atau umrah, boleh menunaikan solat di Masjidil Haram. Atau mengikuti kuliah, program dari pihak pengurusan uh, Daripada pihak travel, pihak uh, mutawif kan uh, Dia ada buat kuliah ke, dia ada buat program-program yang berkaitan Jadi uh, boleh dia boleh join uh, Dengan syarat, hendaklah dia menjaga adab bersama dengan perempuan yang fiqah ha, Nampak tak? Dia tekankan Perempuan yang tak ada mahram ni Dia tekankan, dia sentiasa bersama dengan perempuan yang fiqah jadi bukannya kita tak boleh pergi uh, bagi jemaah uh, yang umrah wanita yang pergi tak ada mahram ni uh, dia tak boleh pergi umrah tapi dia kena ada sahabat dia. Uh, macam jemaah umrah saya ada beberapa orang yang tak pergi dengan mahram tapi adalah sahabat-sahabat yang sebilik yang saya kumpulkan supaya uh, mereka jalan dalam kumpulan yang sama go dengan dia, sama sama geng. Uh, jadi saling-saling menjaga. Uh, supaya apa? Supaya kalau jalan dengan kawan-kawan ni tak datang ke fitnah. Eh? Tak ada, tak ada isu, tak ada perkara yang boleh mendatang ke fitnah. Juga tertakluk sekiranya kebimbangan dan tiada jaminan keselamatan Andainya keseorangan di bilik atau di lobi hotel. Nanti kita biarkan dia seorang-seorang kat bilik, kat hotel dia bersedih, apa semua dia kemurungan. Dia boleh jadi macam-macam. Dia boleh jadi histeria pun boleh. Dia boleh buat benda-benda yang bukan-bukan ya sebab dia pun dia dah memang dalam kesedihan lepas tu kita biarkan dia keseorangan jadi macam-macam perkara boleh berlaku syaitan ya dia boleh beli barang keperluan dia untuk makan untuk minum untuk keperluan uh, kebersihan badan dia eh sabun apa semua dia boleh beli uh, uh, jika tak ada orang yang boleh beli barang dia tu jika tak ada teman yang boleh bantu dia nak belikan tu nak kena dia juga yang beli. Uh, dia dia yang tahu apa benda yang dia nak. Dia bolehlah beli untuk keperluan makanan dia. Buk, tapi bukan tujuan nak beli barang yang untuk seronok-seronok tu. Ya. Yeah? Dan dia boleh juga ziarah kawan-kawan kerana hajat dan keperluan dengan syarat menjaga adab dan tidak mendatangkan fitnah. Mungkin dia ziarah kawan dia ada datang eh. Uh, apa ni kawan nak bertanya khabar ke apa ke. Uh, untuk silaturahim tu bolehlah dalam keadaan apa tadi dalam keadaan menjaga adab. Okey. perkara yang tidak boleh kita cuba tengok eh. Memakai pakaian yang bercelup. Maksudnya uh, dia dalam keadaan Indah, lepas tu dia pakai pakaian yang bercelup berwarna-warni. Tujuannya nak tarik perhatian orang. Uh, atas tujuan perhiasan. Tak bolehlah dalam keadaan kita sedih-sedih -sedih tu kita nak berwarna-warni pula. Uh, pakai plain je hitam eh. Uh, pakai emas, pakai perak, pakai permata. Simpan simpan dululah barang-barang tu ya simpan dalam beg elok-elok ya memakai wangian di badan pakaian atau makanan ya pakai minyak wangi spray sana spray sini ya kena biasa-biasa sajalah ha. memakai celak di mata ha. celak ni tengok celak juga ya kadang-kadang celak yang boleh menimbulkan Ui, mata dia cantik sampai men, men, men orang boleh cakap. Wah, cantiknya mata dia kan. Uh, lain kalau memang mata dia dah original dan memang macam tu. Dia just pakai apa kita panggil yang celak Yaman tu kan. Ah uh, itu untuk tujuan perubatan. Uh, tapi kalau celaknya orang kata eyeliner eh eyeliner yang boleh orang kata kita tengok mata dia sharp tajam pun semua. Kalau boleh tu kita elakkan lah. Sebab kita dalam keadaan ihbat ni. Dan kalau kita, kalau boleh buat umrah pun tak perlulah kita pakai. Selain itu, Ah, uh, jangan pakai gincu. Bedak yang boleh menarik perhatian ya. Memakai inai dan segala jenis pewarna dan pencelup. Memakai minyak wangi, minyak rambut. Uh, untuk tujuan berhias. Sebab dia bergantung pada niat kita lah. Uh, apa yang kita pakai, apa yang kita ni semua bergantung kepada niat. Ya? Kalau untuk rawatan tak apa. Tapi kalau untuk um, kita nak niat berhias, itu tidak dibolehkan. Okey, itu sahaja untuk slot kita pada malam ini. Ada sebarang soalan ke? Najib Syari kan? Ada soalan? Jam pun sudah pukul 10.46. Uh, um, jika tak ada sebarang soalan, Uh, saya rasa kita tamatkan majlis ilmu kita pada malam ini Setakat ini saja dan insyaAllah ada rezeki uh, dipanjangkan usia Kita bertemu lagi untuk um, slot ataupun untuk bab yang lain-lainnya uh, Untuk sebar sebarang kekurangan daripada saya Dan uh, tersalah dan tersilap saya sepanjang saya berkongsi ilmu ini uh, kongsi ilmu ini uh, saya mengharapkan agar sahabat-sahabat uh, semua faham uh, dan dapat um, me, apa me, menjadikan ianya sebagai uh, ilmu untuk persediaan sebelum berangkat menunaikan umrah uh, kita akhiri majlis malam ini dengan tasbih kifarah dan surah al balas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.